Juruterbang Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM Major Muhammad Faris Omar yang cedera dalam kemalangan pesawat pejuang Hawk 108 Selasa lalu kini dalam keadaan stabil. Beliau selamat menjalani pembedahan di bahagian tulang belakang di Hospital Seberang Jaya HSJ jam 7 malam Rabu lalu. Dalam satu kenyataan, TUDM berkata Major Muhammad Faris telah sedarkan diri dan semakin sembuh tanpa sebarang komplikasi. Mangsa bagaimanapun masih berada dalam pemantauan rapi pegawai perubatan dan memerlukan rawatan susulan. TUDM turut memberi jaminan untuk menguruskan rawatan lanjut beliau manakala aspek kebajikan isterinya Siti Hajar Abdullah serta dua anak mereka berusia 3 tahun dan 5 bulan pula akan diuruskan pihak Pangkalan Udara Butterworth. Susulan insiden itu, satu lembaga siasatan ditubuhkan untuk menjalankan siasatan terperinci berhubung kemalangan itu. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.